Semangat. Sip. Ampun. Minta umroh orang gajinya. Ampun, guys. Berat. Berat, guys. Ya. Sampai kan? Panat. Panat. Ini yang dari kiri. Maman. Semangat. Dima, Mas Haji. Bawa kantong ni.
Pak Haji dah utah nak kan? Kuah dawan lah tibus kuah. Ha. Kalau tuang sekuah ya? Kalau tuang sekuah. Kalau tuang ini.